Wah, daripada jentera Kawasaki yang lama, iaitu dalam tahun 1997, Kawasaki ZX2R. So dia menggunakan enjin 4-in-line, carburetor 4 carburetor. So kita nak check ada masalah sikit berkenaan dengan tensioner dia. Tensioner dia berkedudukan di sini, di sini. So kita cuba tengok apa yang boleh dibuat dengan untuk dibetulkan tensioner tu, sebab ada enjin knocking yang berbunyi bising. Untuk pengetahuan semua, Kawasaki ZX2 ini dilahirkan pada tahun 1997, menggunakan enjin 4-in-line carburetor bersisi 250 dan enjin dia 4-in-line Dodge 250 carburetor, tidak menggunakan injection, dia menggunakan carburetor. Okey, kita mulakan operasi kita. Buka tensioner ZX2R ZX-R 2.0. tensionernya ada got problem sedikit. Ini dia tensioner. Tensioner dah repair, dah masuk grease, dah bau minyak balik. So spring dia ada tersangkut sikit di situ. So boleh test tengok dia punya bunyi macam mana balik. Okey, sebelum ni dia bunyi bila kita rev throttle, dia bunyi knocking. Dan sekarang kita dah repair, dah servis balik tensioner. So dah pasang balik, so dia punya respon untuk enjin kita tak ada bunyi knocking dah. Okey, selamat mencuba pada yang pemilik ZX2 Kawasaki 250.